Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar semua? Apa khabar semua? baik. Oh, so <coughs> Baru ada 19 orang, eh. Okey lambat lagi kau dah masuk. Ya, sejak saya nak adjust sikit. Okay. okay, boleh nampak tak? Alright, so macam mana produk dah, dah dapat dah? AFX Semua okay eh? Bulan, uh, minggu depan sampai lagi 5000 ribu minggu depan Nanti dia akan sampai lagi uh, Minggu lagi satu pun dia akan sampai Dan insyaAllah kita uh, Untuk AFX kita dijangka Akan stable pada bulan 9 lah Mungkin minggu kedua tu dah stable Dah ready stock dekat uh, dekat kaunter Maksudnya anda bayar terus dapat barang So AFX uh, punya update Kemudian dalam minggu ketiga atau minggu keempat macam tu CMX pula akan sampai Banyak 10000 10 10 eh, 10000 pula 10000 botol 10000 kotak 10000 kotak Alright Okay jadi uh, Untuk yang menggunakan produk EFX Saya nak minta anda mula untuk Melihat kalau ada anda diri anda sendiri ataupun sesiapa customer-customer ataupun di sini di bawah rangkaian anda yang menggunakan AFX dan saya nak minta anda lihat dari sudut dia punya kesan tadi sebab kita dalam bulan 9 ni kita akan lancarkan satu program di mana kita akan collect all the testimony okay, all the testimony untuk AFX, produk AFX jadi nanti kita akan bagi link kepada anda semua Siapa yang ada test sebelum ni boleh uh, masukkan ataupun tuliskan Serta so, sertakan video ataupun gambar ataupun, uh, Berserta dengan tulisan penulisan uh, Untuk uh, tu, review tentang produk EFX ni uh, Macam mana selepas anda menggunakan produk EFX ni Apa yang berlaku pada diri anda Dah berapa lama anda menggunakan produk EFX Okay, jadi ini yang kita nak uh, Kita perlukan okay, feedback daripada anda semua supaya kita nak blast all the testimoni dan kita nak tapis juga testimoni-testimoni supaya tidak ada berlakunya overclaim. Ha, anda submit saja tetapi nanti company yang akan betulkan anda punya penulisan testimoni tadi tu. don't worry. Okey. Jadi kita sudah dua orang ni. 25 orang. Okey, yalah hari Sabtu ramai banyak ataupun ramai orang yang Uh, mungkin ada apa ni cakap tu uh, ber, sedang bersama-sama dengan keluarga okey dan saya tapi saya rasa sekarang ni fokus 9 lebih ni eh saya rasa semua pun dah Dari kan eh. Mungkin tadi siang tadi mungkin sibuk dengan urusan keluarga tapi hari ni uh, malam ni mungkin dah agak ada masa sedikit untuk anda jadi hari ni anda boleh macam dekat tu take apa dekat tu take your your sweet time okey eh, bersama dengan maksimum Okey. Apa pun tuan-tuan puan, uh, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak pada anda semua sebab atas anda punya uh, kesabaran anda yang saya katakan sangat-sangat luar biasa hebat. Okey. Uh, walau apa pun uh, yang berlaku di atas jelah. Memang kita pun tak jangka perkara seperti ini berlaku. Dan kita pun tak pernah lalui pun uh, keadaan yang yang sekarang ni punya situasi kan. Yeah. Dulu punya masalah produk berkenaan dengan raw material. Tapi masalah sekarang dia bukan isu dengan raw material tetapi isu dengan kilang. Ada ki, kilang kita tak dapat tak uh, dapat beroperasi kemudian uh, disebabkan oleh lockdown, disebabkan oleh PKP. Kemudian ada juga supplier-supplier kita pun ada juga yang Supplier tau Supplier-supplier kita juga Ada juga yang terkesan dengan keadaan hari ini okay. Yang mana ada juga di kalangan supplier kita Yang Gulung Tika pun ada uh, Jadi benda Proses tu memang dia agak Rumit sedikit Agak rumit sedikit Dia agak rumit sedikit Tetapi Kita berjaya untuk atasi ni Uh, kita berjaya untuk atas ni. Alhamdulillah. Okey. So bila produk semua dah ready tuan-tuan puan, apa yang kita perlu buat selepas ini kita adalah kita punya tak kita punya oh cakap tu next step apa yang kita nak buat adalah kita akan berjumpa semula dengan kawan-kawan ataupun distributor lama kita ataupun yang pengguna-pengguna uh, lama kita untuk bagi tahu apa yang update update terkini yang ada di di, di dalam Maxima ni, okay, supaya mereka bersama sama dengan kita juga okay, untuk buat bisnes bersama sama dengan kita juga untuk menggunakan menggunakan produk dan hari ini apa yang kita nak adalah hari ini kita nak bantu seramai mungkin orang orang especially ni orang orang Maxima, okay untuk mengubah kehidupan dan inilah sebenarnya fokus kenapa hari ini Maxima diwujudkan kenapa Maxima diwujudkan inilah fokusnya kerana kita nak menjadikan sebagai satu platform untuk ramai orang untuk semua orang untuk mengubah kehidupan jadi anda adalah insan yang paling yang saya katakan yang saya sangat-sangat kagumi saya hormati dan saya sangat-sangat berterima kasih kerana memberikan kepercayaan kepada kami di Maxima untuk membantu anda walaupun tidak dalam keadaan kesulitan sekarang hari ini tetapi anda masih lagi bersama-sama dengan Maxima dan insyaAllah kami di Maxima akan bagi yang terbaik untuk anda kami akan bagi yang terbaik untuk anda dan saya percaya bulan 10, bulan 9, bulan 10, adalah kita punya step untuk kita letupkan pasaran kita. Right? InsyaAllah. Okay. Dan saya percaya, saya sangat-sangat percaya bulan 10 nanti saya sangat-sangat percaya anda semua akan tersenyum. Okay. Anda semua akan tersenyum dan anda akan merasai semula apa yang anda pernah capai dan mungkin mas, mungkin kali ini dia lebih luar biasa hebat lagi. Mungkin kali ini dia punya dia punya pendapatan lagi luar biasa banyak lagi daripada sebelum ini. Insyaallah. Saya dan saya saya punya janji saya takkan biarkan anda semua dan tim Maxima kita takkan biarkan anda Keseorangan anda tak tahu apa-apa kami di Maxima akan tetap membantu anda untuk mengubah kehidupan anda alright so itu janji saya dan juga tim Maxima Okay baik tuan-tuan dan alright so hari ini kita ada program yang yang saya katakan dia agak uh, teknikal tetapi anda perlu tahu program ini. Okay teknikal tapi anda perlu tahu program sebab uh, uh, topik ini sebelum ni uh, topik tentang Google uh, tentang Google anda pun dah, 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 start explore dah apa yang ada sebenarnya dalam Google tu apa yang boleh bantu Google bantu anda dalam uh, orang cakap tu anda punya perniagaan anda, kehidupan anda dan hari ini kita pergi uh, masih lagi dalam uh, macam orang cakap tu digital juga masih lagi dalam digital lagi online lagi okey uh, tapi ini adalah benda-benda yang sebenarnya anda anda dah nampak dah benda ni cuma anda tak tahu tak explore lagi eh benda tu banyak ada, benda tu ada di dalam maximizer kita alright so kita tak nak buang masa lagi tuan-tuan puan kita bagi tepukan yang paling gemuruh untuk CEO kita Encik Saifil Faris silakan Encik Saifil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, JJ. Awak semua orang tak buka video JJ. Okey, siapa yang bersama dengan kita pada malam ni JJ? Kita hari ni buat masa sekarang ni ada 32 orang. Alright, 32 orang. Jadi, jalan. Okay, so macam biasa kita nak mulakan hari kita dengan luar biasa Hai, kalau tak sampai ke Zoom, kalau tak ditegur orang, kita kurang semangat ha, Jadi tujuan kita sampai kat sini, kalau semangat tu kurang, kita nak naikkan balik Kalau semangat tu hilang, kita nak adakan balik Jadi kita kena senyum dan ceria, mana-mana yang nak buka video, meh kita tengok Ada tak yang nak buka video lagi? Jom, jom, jom siapa ni my Shahzad Shahzad oh Shahzad sampai ada dua account dia masuk kat sini nak no, hal no, noli no. okey Bismillahirrahmanirrahim. Malam ni kita nak sambung uh, topik yang sangat menarik. Minggu lepas kita buat topik Google. Saya sobi-sobi sube ramai juga yang pening kepala. <laughs> uh, ya, yeah, bukan kita nak bila kita nak belajar sesuatu tu kita nak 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 faham satu malam. Kadang-kadang kita nak dapatkan dia punya foundation saja. Supaya apa? Supaya kita tahulah sedikit sebanyak apa yang kita boleh buat apa yang uh, teknologi yang ada kat luar sana yang mungkin kita tak tahu yang kita tak explore yang kita tak perasan. Jadi malam ini sama kita nak cerita pasal benda yang uh, is so obvious dalam dunia digital sama sekarang uh, domain kita nak cerita pasal hosting kita nak cerita pasal website kita nak cerita pasal payment gateway kita bukan nak buat website malam ni tak ada makna je, tak ada kesempatan dan mungkin tidak ada foundation maka susah benar-benar macam tu kita sekadar nak memahami foundation asam garam dia supaya kita yang buat bisnes secara online ni kita tahulah sedikit sebanyak kita perlu ke ada website kita perlu ke ada payment gateway kita sendiri berapa kos yang terlibat yang ada kalau kita nak upah orang, dia kata saya perlukan charge RM2,000 untuk bangunkan website, beli nama, ada hosting. Berbaloi ke tak berbaloi? Ataupun ada orang kata, you kena pakai payment gateway setahun, you kena bayar RM2,000 dia punya kos. Berbaloi ke tak berbaloi? Ada tak dia punya pilihan yang lebih murah? Dan sebagainya. Okay? So benda-benda itulah yang sebenarnya kita nak explore. Tapi macam biasa, benda-benda teknikal ni kadang-kadang bila ikut syllabus dia tak best. Saya seronok kalau ada ramai yang nak bertanyakan soalan. Jadi this is real world. Okay. So apa yang kita nak sampaikan juga adalah direct saja kita pergi kat Google kita check ah ini maksudnya domain, ini maksudnya hosting, ini maksudnya gateway dan nanti apa kaitannya dengan perniagaan kita pada hari ini. Okay. So sebelum tu yang mana masih berkesempatan nak pergi ambil kertas silakan nak ambil getah nak ambil pen silakan. nanti tak sempat pula. Yang mana masih lagi uh, bedak sejuk tempel berat tu uh, nak pergi bersihkan sebab nak buka video silakan. <guluh> Saya tunggu orang nak buka video ni eh. Uh, ni adab ni adab belajar kalau dapat kita ber -ber bersua muka bertalaki orang kata bertalaki. Allahu akbar. Sangat-sangat menarik. Okay, Jadi <tuh> Malam ni kita mulakan dengan foundation uh, Nak tahu pasal internet itu sendiri Yang kita gunakan ni lah Zaman sekarang orang uh, gunakan internet ni Orang dah tak perlu tahu dah foundation dia Orang dah tak tak perlu nak connect modem Macam zaman dulu uh, 15 tahun lalu kalau nak connect modem Dia kena ada bunyi 48k modem 66 point uh, berapa k modem dan sebagainya kan Zaman sekarang internet menjadi satu benda yang dah sebati dalam jiwa dah sebati dalam kehidupan kita. Tak ada internet tu maknanya macam kita ni seolah-olah tak boleh hubung dengan dunia. Tak ada internet maksudnya kita tidak beraktiviti. Tak ada internet maknanya kita tak bersosial. kadang tu tak ada internet maksudnya kita tak makan. Ah kadang-kadang tak ada internet tu maksudnya kita tak dapat bayar bil dan sebagainya. Dalam keadaan genting PKP ni tak ada internet maka Uh, semuanya tak ada Duduk di rumah tanpa internet Adalah satu perkara yang mustahil zaman sekarang okay? Tetapi uh, Internet tidak bermula Macam ni, internet dia bermula dengan uh, Satu benda yang eksklusif Yang tak semua orang ada Jadi tak semua orang pun faham Tentang keperluan internet ni uh, Jadi kita nak mulakan basic uh, malam ni uh, Kalau apa yang Saya beritakan, ceritakan ni mungkin terlampau Laju, ada yang nak minta Slow down, silakan saya <Glalu>, pergi laju sangat lah Nak minta slow down Nak fahamkan bahagian ni Silakan uh, Kalau ada apa-apa tak jelas Tak payah tunggu kat hujung Baru nak minta jelaskan Angkat tangan tak perlu Boleh kacau je Boleh raise your hand Ataupun boleh buka mic uh, Tanya je soalan Supaya kita boleh jawab terus Especially kalau anda merasakan Bahagian yang kita akan bincangkan tu tadi Dia akan impact perniagaan anda Especially kalau apa yang kita sembangkan ni tadi Dia boleh membawa perniagaan anda ke the next level. Boleh tak boleh? Aduh, yang buka video baru 5, 6, 7 orang. Ha. Cik Muhammad Haris memang terbaik lah. <laughs> oh, kan cik kita sampai sini sekali. Wah, oh, dahsyat. Okay, saya nampak semua orang. Okay. Oh yang mana dah dah follow Indonesia ada tak yang benda kita nak tambah uh, pastilah ada. Kita hari ni cakap lebih juga pasal payment gateway. Uh, lepas tu sembang Indonesia <laughs> saya minta juga feedback pada orang yang ikut Indonesia dia kata tak faham saya Tak faham. Cakap bahasa teknikal tapi cakap bahasa Inggeris. Eh cakap bahasa cakap cerita pasal domain hosting tapi cakap bahasa Indonesia. Baru Baru cakap ketik-ketik je -ketik dah tak faham. Ketik tu apa maksud dia? <laughs> okay, so ini bahasa Melayu. Bahasa KL. Okay, so insyaAllah bahasa KL ni mungkin lebih ramai yang dapat memahami dengan lebih jelas berbanding dengan bahasa Indonesia. Okay, Tuan Puan, Hari ini kita menggunakan internet uh, daripada Zoom uh, rumah masing-masing. Kalau dalam dunia ni, kalau kita tengok ada satu globe. Oh, saya tak ada globe lah pula. Eh. Kalau ada globe cantik ni. Kalau kita tengok ada globe, kita tengok macam mana orang nak tahu lokasi seseorang tu dalam globe. Kalau di dalam negara nak hantar surat contohnya, dia ada alamat surat menyurat. Nombor 2, Jalan Gunung Nuang U11 stroke 9D, Taman Bukit Bandaraya, Shah Alam 40170, Selangor, Malaysia. Okay, itu alamat yang mana postal service boleh cari. Orang boleh cari Okay. Tetapi ada juga alamat yang digunakan oleh sistem. Contohnya Google Maps guna. Contohnya uh, Waze guna. Apa alamat yang digunakan oleh sistem? Alamat yang digunakan oleh sistem adalah GPS, Global Positioning System, direct daripada satelit. So bila daripada satelit, dia juga menggunakan koordinat longitude, altitude, bla-bla tu tu yang belakang-belakang tu. So it's all numbering. Ha, orang postal service pakai post orang postage dia pakai alamat tetapi kalau global positioning system tu tadi application dia pakai numbers koordinat okay dia mewakili alamat satu-satu tempat satu-satu posisi satu-satu kedudukan jadi begitu juga bila kita hadir ke dalam dunia secara maya kita juga semua orang daripada kita. Okay. Puan Syida kita, uh, Puan Fazliatun kita, Encik Muhammad Najib kita dekat sini, Puan Mai kita dekat sini. Semuanya ada alamat masing-masing secara maya. The moment we connected to the internet, kita ada satu alamat. Ha, contoh saya beri, eh, ya, yang mana connect kat dalam wifi kat rumah masing-masing, jadi dia dah ada satu alamat. Katalah digunakan wifi tu, dia share kepada banyak devices dekat rumah tu. Satu wifi router tu sambung dengan laptop kita, sambung dengan handphone, sambung dengan uh, iPad, lepas tu ada anak-anak pakai. Basically, kita berkongsi satu alamat yang sama secara global. Tetapi kita juga punya local IP address. Kita punya local alamat yang tersendiri. Okay, itu sekadar pengetahuan. Pening nak faham nanti. Okay. Jadi kenapa kita nak membicarakan tentang alamat di internet sebab kewujudan semua benda di alam maya adalah bergantung kepada alamat internet protokol IP yang disediakan untuk kita semua. Okay? Ha, termasuklah bila kita uh, menggunakan domain, dia akan dihalakan kepada alamat tertentu. Bila kita uh, connect to the internet untuk gunakan Zoom, kita ada alamat kita. Bila kita connect kepada Maxi, Cellcom dengan DG ataupun apa-apalah provider, kita ada alamat kita tersendiri. Dan itulah bagaimana kita ada networking di dalam dunia maya. Okay. Jadi alamat ni macam mana rupa bentuk dia? Ah, uh, meh saya share screen. Teng teng. Ah, uh, desktop 1. Oh, Sebentar, sebentar. Desktop 1, desktop 2. Okey, hari ni saya share desktop 2. Hmm. Okey, boleh nampak desktop 2? Kalau boleh nampak berikan tanda thumbs up just supaya saya tahu boleh nampak. Right, thank you. So IP address, this is the IP address. So saya Google balik semula what is IP address. Anda tengok ini adalah IP address dengan example dia nampak IP address example dia adalah 192.158.1.38. Basically dia ada empat blok. Blok pertama, blok kedua, blok ketiga, blok empat. Keempat-empat blok ni dia ada tiga digit. Ha, dia boleh ada tiga digit untuk setiap blok. Jadi 192 dah tiga digit, 158 dah tiga digit. Satu, satu digit lah dia boleh jadi tiga digit dan akhir sekali 38. So basically dia boleh tiga, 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 tiga. Okay. Dan alamat IP address ni dipanggil sebagai version yang keempat Version keempat ni dah nak habis lah dalam dunia ni Sebab makin lama kan makin banyak orang yang berada dalam dunia maya Jadi alamat ni makin lama makin habis dah Sebab itu mereka sekarang tengah memperkenalkan IP version 6 IPv6 IPv6 ni lagi panjang Okay uh, pening kepala So ini adalah alamat Kalau nak tengok, nak seronok-seronok, nak tengok Eh apa ya alamat IP address saya Bolehlah kita uh, buat macam ni. What is my IP? Contoh. What is my IP? Nampak Google beri jawapan. Your public IP. ini uh, IP saya. 14192.221.97 Saya tak boleh lari. Okay. Dan kalau kita pergi ke website tertentu, kadang-kadang dia akan berikan kita info yang lebih tentang uh, diri kita sendiri. Uh, jadi uh, tengok search IP address ini saya saya punya IP address kan. ni location saya 14. Jadi kalau kita tengok dekat sini ISP internet service provider ISP saya adalah Maxis Broadband. Connection speed ah uh, dia tak beritahulah dekat sini. City Shah Alam, country Malaysia, state Selangor, latitude 3.08 longitude, time zone UTC plus 8, local time proxy bla bla bla. Semua ada dekat sini. Okey, apa yang saya nak sampaikan, apabila kita berada dalam dunia internet, dunia maya ni sebenarnya, apa sahaja yang kita buat, apa sahaja yang kita tulis, apa sahaja yang kita lawati, apa sahajalah sebenarnya cakap. Semuanya ada rekod. Jangan dok perasan tak ada orang tahu apa yang kita buat dekat rumah tu. Okey, kadang-kadang NSA uh, ni yang sampai keluar dia punya kontroversi tu kan. Uh, dia orang boleh hack je masuk kita punya webcam ni. <guluh> Jadi ada je zaman kerajaan-kerajaan tertentu yang sebenarnya melihat daripada webcam kita. Bahaya eh. Sebenarnya so pastikan anda tutup webcam dan kalau tak guna tu letak je salah tip. Ah uh, dia orang boleh hack sebenarnya sampai ke tahap itu. So keselamatan itu adalah penting. Dan kenapa saya uh, sampaikan benda ni adalah kerana saya nak semua orang faham bahaya internet ni bukan bahayalah keselamatan. Kalau kita ada social media kalau kita ada blog, kalau kita ada website, jangan suka-suka nak post benda yang jadi kontroversi, benda yang negatif, benda yang menentang pemerintah pada waktu itu contohnya. bukan politik eh saya cerita ni keselamatan saja. Sebab semua yang kita buat ni semuanya ada rekod dan semuanya tahu. Jok, contohlah hari ni kalau kita mencarut dekat PM ke agung ke dia tiba-tiba polis ada kat depan rumah tu. <laughs> polis boleh sampai je kat depan rumah. Sebab apa? Nampak tak? Daripada maklumat IP ni saja, dia tahu latitude kat mana, dia tahu longitude kat mana. Basically dia tahu kita kat mana. So jangan tipu lah kita ni kat mana. Uh, dia boleh datang, dia sauk kita macam tu je. Anytime. Dan kalau kita letak satu komen uh, dalam Facebook, dalam Instagram, tiba-tiba eh, aku komen ni bahayalah takut nanti ada orang baca. ha uh tak payah nak tak payah nak risau lah bila anda dah letak komen tu basically komen tu dah permanent permanently save dalam database somewhere walaupun anda tekan butang delete dia sebenarnya ada direkodkan tidak dibuang okay. so benda-benda yang anda buat dalam internet ni dia pakai ink ha dia nama dia pakai ink eh dia tak boleh padamnya dia sentiasa ada so ini adalah IP address apa lagi yang kita boleh dapat daripada IP address daripada kita punya kehadiran dalam internet ni dia juga boleh tahu teknologi boleh tahu sama ada anda ni sebenarnya berada di dalam online ni menggunakan telefon atau menggunakan tablet ataupun menggunakan laptop ataupun menggunakan PC anda pakai operating system apa Windows 10 Windows 7 Windows 8 Mac OS X ke iOS ke Android ke semua dia tahu Ha. Jadi semua dia tahu siapa yang tahu Sebenarnya tak payah siapa-siapa Kalau anda pergi ke mana-mana website Maxima pun Kita tahu semua benda ni Kita ada this kind of demographic information dengan kita um, Dan selain daripada itu uh, Size telefon pun kita tahu <tell> Telefon anda pakai operating system Android Yang dah outdated ke Yang terkini pun kita tahu Kadang-kadang uh, <tell> uh, anda lelaki ke perempuan ke dah, Detail tu kita tahu So tak ada benda lah boleh sembunyi sebenarnya online ni payah sikit. itu uh, kena tahu eh. Jadi uh, minta dengan pengetahuan kita ada ni nasihatkan kepada keluarga kita, anak-anak kita, anak-anak saudara, sepupu sepapak kecil Jangan main-main dengan internet. Semuanya direkodkan. Kalau saya tak nak direkodkan, saya nak berada dalam internet secara orang kata tak boleh direkodkan atau sedikit su susah boleh tak Yusafi? Boleh. Kalau nak belajar boleh tak ada masalah. Tapi secara umumnya anda diperhatikan. Ya yeah, itu secara umum, okay. So itu adalah IP address, okay. Jadi bila kita katakan uh, pasal IP address ini, kan dia melibatkan alamat. Begitu juga lah kalau kita uh, type apa-apa nama domain, okay. So contoh-contoh-contoh-contoh kita buat ping. Ping ni adalah satu teknologi uh, teknologi lah faham itu je lah. Yang mana kalau kita ping ni maksudnya kita macam ha, kita nak hello-hello satu domain tu kan. Kita nak tahu domain ini IP address dia apa. Ha, kita boleh tahu. Okay? Ada macam-macam cara nak tahu. Ini cara menggunakan website. Saya tunjuk kat sini boleh tak? Um, saya jarang. Saya jarang menggunakan yang menggunakan website. Saya selalu gunakan terminal sahaja. Hmm. Hmm, mungkin tak ada. Mungkin um, Mungkin ping website uh, Ada tak? Okay ada Oh ada Oh okay boleh So katakanlah kita cari google.com Ping now Bila kita ping now Nampak tak? Dia dapat uh, result dia uh, Ini IP-IP dia Nampak tak? So IP dia adalah 142.250.172.172.74 So ini adalah Lokasi kepada domain google.com Kemana dia akan pergi Cik Safi kenapa dia sampai empat Sebab so, ini website yang besar Bila website yang besar Dia ada load balancing Jadi kalau certain, certain server dia sibuk Dia akan redirect kita punya traffic Pergi ke server yang tak sibuk So dia ada empat dia pecah Itu teknologi lah Kalau website website yang biasa Dia ada satu server je Misalnya kita cuba tengok website yang Lebih biasa Macam google ni dia hebat sangat Besar sangat kalau website biasa katalah malaysia kini. Saya rajin baca malaysia kini. Oh ada empat juga. Um, tapi kalau kita tengok semua IP dia okey. IP dia sama saja. Maknanya dia menggunakan dua server dekat sini. Okey ataupun satu server dengan dua IP yang berbeza. Begitulah. Setiap website eh sorry setiap domain tu dia ada IP dia yang tersendiri. Ha google.com ini IP dia. yahoo.com ini IP dia. Kerana macam saya kata tadi semua benda dalam internet dia ada alamat masing-masing termasuklah domain okey jadi kalau domain ni pula dia ada subdomain contohnya okey um, saya nak uh, ambil satu contoh dekat sini ada siapa okey Shaza. syaz.com adalah domain syaz.com adalah domain www.syaz.com www adalah www subdomain Kadang-kadang kat depan ni uh, rumah.shaza.com Rumah itu adalah subdomain. Rumah.shaza.com Rumah adalah subdomain kepada shaza.com Jadi setiap subdomain boleh ada IP address dia sendiri. Okey nak tengok bukti boleh cuba eh. Cuba. Okay. Ini saya pakai saya punya terminal. Katalah kita ping google.com kita tengok alamat IP dia ke mana. Uh, kalau kita ping google.com alamat IP dia ke 2165820378 Okay, dan time dia yang ujung sekali tu adalah 6.7.6 uh, milisecond which is very fast. Google memang sangat cepat. Okay, tapi kalau kita ping dia punya servis yang lain dalam dalam Google ni. Contohnya apa eh? Hmm, drive. Drive.google.com. Ini kan dia punya subdomain. Adakah dia pergi ke alamat IP yang sama? Kita tengok. Ah, dah lain dah. Kalau drive.google.com, dia dah bagi 142. Kalau main tadi 216. Maksudnya subdomain boleh menghala ke tempat lain. Ah ha, dia macam tu. Okey. Jadi domain the power of domain ni ketika kita memiliki satu domain, katakanlah kita memiliki saya nak bagi contoh siapa lagi eh. Ah ha, Shaza baliklah semula. Kita beli shaza.com. shaza.com tu kita boleh halakan ke satu tempat. Lepas tu katalah kita berniaga dekat Maxima. Maxima.shaza.com Shaza.com pergi lama web peribadi. Maxima.shaza.com pergi lama web yang mana kita terangkan tentang bisnes Maxima. Boleh? Macam tu tak ada masalah. Shaza.com slash slash X-series. Kita boleh bawa pergi dekat tempat lain pula yang cerita pasal X-series saja. Ataupun Shaza ni dia nak rasa seronok sikit. Tak main lah email pakai Gmail. Dia nak Uh, dia nak info at Boleh Kita boleh create email kita sendiri Kalau kita memiliki domain tersebut Tidak ada masalah sama sekali Jadi domain ni ada sangat banyak kegunaan Mungkin kalau orang yang suka main dengan social media Dia nak buat FB Facebook lah FB.syaza.com jadi kita tak kalau kita buat name card, kita tak adalah beri kepada orang facebook.com slash syaza bla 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 panjang-panjang tu. Kita beri kepada orang fb.syaza.com. So simple, so short. Uh, sebagai kita punya branding Ataupun IG.Shaza.com Ataupun Twitter Tweet.Shaza.com Anything we can do Apabila kita memiliki Sebuah domain Okay So Cerita pasal domain ni Apa foundation hari ni Kenapa kita bercakap pasal domain sebabnya saya nak cerita domain ini bukanlah satu benda yang complicated lah sangat sebab kadang-kadang orang kata dia sangat complicated pertama soalan-soalan basic siapa yang boleh ada domain semua orang boleh ada domain ha? semua orang iya saya perlukan pendaftaran syarikat tak nak ada domain tergantung kalau anda beli domain biasa tak perlu tapi kadang-kadang kalau anda nak perlu beli domain domain yang berkaitan dengan negara Uh, atau domain-domain spesifik anda mungkin memerlukan uh, pendaftaran syarikat dan kadang-kadang tu ada perlu sahkan Bahawa anda ni datangnya daripada pihak government atau pihak kemudian pendidikan ataupun ketenteraan uh, ID lah masing-masing tetapi secara umumnya siapa yang boleh beli domain semua orang boleh beli domain adakah perlu saya ada uh, syarikat ataupun perniagaan tak perlu ha. bilakah saya boleh membeli domain bila-bila buat-buat ni kejap lagi nak beli domain nak buat sama-sama boleh tak ada masalah anytime anda boleh beli domain ya 24 jam a uh, kat mana saya boleh beli domain mana-mana pun boleh uh, banyak je syarikat online ni boleh beli domain dalam Malaysia boleh luar negara pun boleh pakai US dollar pun boleh pakai uh, ringgit Malaysia pun boleh siapa-siapa uh, boleh beli domain bila-bila masa pakai currency apa tidak kisah Uh, domain ni kalau kita beli uh, untuk berapa lama? Semua hidup ke sebulan ke? Domain ini kita kalau beli dia untuk setahun. Sekali kita beli tu untuk setahun. Ah uh, boleh tak saya nak beli domain ni lebih daripada setahun? Saya nak beli untuk tiga tahun terus. Boleh. Dia macam lesen kereta. Lesen memandu. Ha, macam tu lah. Sekali kita ada lesen mandu. Lepas tu kalau kita nak renew, renew setahun sekali kan? Ah uh, boleh tak nak renew untuk tiga tahun terus? Boleh. Tak ada masalah. Okay. Sukati. Apa lagi soalan yang uh, yang yang simple pasal domain? Ada tak yang nak tanya? Okey, tak ada eh. Okey, ni terus nak pergi praktikal. <laughs> Saja je. Okey. So nak beli domain kat mana? Banyak tempat. Google je buy domain. Ha lambat-lambat -lambat keluar. Buy domain. Ha tu boleh beli dengan Google, boleh beli dengan Namecheap, boleh beli dengan domain.com, boleh beli dengan top10.com ni, boleh beli dengan GoDaddy, boleh beli dengan Exabyte, boleh beli dengan apa lagi? mynick boleh beli dengan bluehost boleh beli dengan webserver.com.my boleh beli dengan lonos.com ah banyak tempat nak beli domain kalau uh, yang saya beli selalu kat mana uh, dulu saya selalu beli dekat godaddy ah uh, dulu-dululah dulu-dulu dulu-dulu tu bila cik safi yang beli dengan godaddy ni ah uh, 16 tahun 17 tahun yang dulu <laughs> lama dah uh, ni dulu-dulu sekarang uh, a suka beli kat mana? Sekarang saya dah malas nak fikirlah. Dulu saya memang dulu saya ni banyak beli kat tempat-tempat. Saya sebab saya nak cari yang paling murah. Time tu time tak ada duit. Uh, time sekarang bukannya ada duit, cuma dah kira malas sikit nak cari, nak compare, compare, compare kan. Jadi sekarang saya beli satu tempat yang sama je. Sekarang saya beli semuanya dekat name chip. Sekarang semuanya dekat name chip saya beli. Uh, adakah name chip yang paling bagus? Tak. Bukan, saya cuma jawab ini yang saya selalu beli sekarang. Bukan Namecheap yang paling bagus. Uh, ada beza ke beli kat Namecheap ke beli dekat Exabytes ke beli dekat tempat lain GoDaddy? Ada. Ada. Sebab kadang-kadang bila kita beli dekat satu syarikat, dia akan beri kita banyak free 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 free. Ha, free gift lah. Uh, free itulah, free inilah. Uh, jadi sebab itu kita nak buat comparison. Kenapa saya suka beli dekat Namecheap? Sebab dekat Namecheap ni ada banyak benda free. <laughs> ada banyak benda free. Ha, jadi saya suka ha, jadi dia senang. Okay. Apa contoh benda yang free tu? Bila kita beli domain, okay, bila kita beli domain, saya nak tunjuk. Eh. Katalah kita nak tahu siapa pemilik domain tertentu. Uh, ada tak yang nak beri contoh siapa pemilik domain tertentu? Kita boleh menggunakan who is. Who is siapa eh, nak bagi contoh senangpay whoisnangpay.com. Jadi bila kita cari whoisnangpay.com, Ah uh, eh. Macam ni je. Okey ni who is. Uh, who is ni siapa dia? Ah uh, ni kan bahasa Inggeris. Who is siapa dia? <laughs> Jadi oh lambat pula website ni. Okey. Okey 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 okey. Kita nak tahu siapakah pemilik senangpay.com contoh. Kita boleh tengok siapa pemilik dia macam ni je nampak tu. Ah uh, ni pemilik dia. Uh, name server, register information, turn commerce in company Uh, tetapi dia tak ada maklumat lebih. Ah, dia tidak ada maklumat lebih. Maksudnya apa? Maksudnya siapa empunya kepada domain ini dirahasiakan. Dirahasiakan. Ah, benda itu dalam domain uh, punya value dalam dalam pembelian domain kita boleh beli. Kalau kita tak nak orang tahu domain ini kita punya, kita boleh beli supaya maklumat tu dirahsiakan. Jadi kalau kita beli dengan name chip, uh, yang rahsia ni percuma. Dia datang percuma. Dan kalau kita tengok bila bila domain ni akan expire, dia akan expire pada tahun 2023. Bila domain ni created, domain ini dicipta pada tahun 2019. Oh, rupanya senang pay ni baru lagi. Dia baru didaftarkan pada 29 hari bulan 3 tahun 2019. Ada dekat situ. Okay, boleh nampak sampai bila didaftarkan? Sampai tahun 2023. Maknanya selagi tak sampai 2023, domain ni adalah hak empunya, siapa-siapa yang Punyalah lah senampi. Sampai je tarikh 23, eh, sorry, 29.3 tahun 2023 tu, domain ini akan mula dilepaskan. Itu secara pendek lah saya cakap. Dan orang lain boleh beli. Sebab tu kalau kita dah ada memiliki satu domain Kita kadang-kadang tak naklah terlepas Daripada domain ini Dimiliki oleh orang lain Sebab kalau orang lain dah memiliki domain ini Kemungkinan besar Kita terlepas domain ini Buat selama-lamanya Selama-lamanya itu berapa lama? Seumur hidup <laughs> okay, Jadi kita tak nak okay. So patah balik kat Namecheap Mana Namecheap ni Okay So ini adalah website yang saya selalu guna untuk beli domain. Okey, katalah nak beli domain. Hari ni nak beli domain siapa? Shaza. Pinya nama kan eh? jap Shaza. Okey, Shaza. Okey. Nama domain yang popular kalau kita tengok kat sini .com, .net, .org. awal-awal internet dulu dia ada .com. Lepas tu dia ada .net. Lepas tu ada .org. Lepas tu dia ada yang uh, related kepada government ataupun education jadilah dia uh, .edu ah uh, lepas tu uh, kalau military apa lah? saya dah saya dah lupa dah. Uh, tetapi dia boleh uh, kaitkan dengan negara .my.id.uk. Jadi dulu uh, domain ni tak banyak. Dia ada tiga ni je .com, .net, .org. Tapi kalau sekarang, masya Allah, pilihan dia terlampau banyak. Sampai kan dah tak boleh hafal dah, dah tak lagak dah nak ingat dah. Nak tahu macam mana kita kita tengok je. So dia ada search biasa, dia ada beast mood. Wow, beast mood eh. Saya tekan enter sekarang eh. Bila saya tekan enter, dia akan tunjukkan apakah nama domain yang available. Okay. So kalau kita tengok kat sini, shaza.com Uh, adakah available uh, available boleh dibeli dengan harga 3295 US dollar lebih kurang 12.4 kali 3 lebih kurang RM13000 kalau nak beli ah itulah harga syaza.com bukan harga syaza kalau nak masuk minang dia ini harga domain syaza.com Okay, dan ada orang salah faham tak? okay, so boleh beli tapi harga dia mahal. Okay, um, ada tak yang lain boleh beli? Ini ah, ha, semua ni boleh beli lah ni. Shaza.ai, AI. AI tu apa? AI tu saya pun tak tahu. Sukatilah nak nak terjemahkan AI tu apa. Shaza.org, uh, organisation, dot uh, to, x, y, z, m, e, o, n, e, a, r, t, r, global, i, o, health, Live shop IO ni input output Banyak ni Banyak sangat sekarang ni domain ni Jenis domain Berlambat-lambat Lepas tu dia kata Explore 400 additional extension Punyalah banyak Banyak sangat-sangat Eh ada Ustaz Zalizan Alhamdulillah Ustaz Selamat datang So Ustaz kalau nak beli domain kan Ustaz Zalizan Ui banyak belakang tu ha? Boleh beli Macam-macam kita boleh beli Ha, terpulang dan harganya semua boleh tengok nak tak ada bajet tak ada bajet je Safi saya tak ada bajet ni saya ada RM5 je boleh tak beli domain boleh tu ah chaza.xyz ni ha? ada satu je ni pergi lah beli pergi belilah <laughs> kalau nak ha kan ni ada yang RM198 sen dolar sebulan eh, setahun ni ha, maksudnya kalau kita convert kepada ringgit Malaysia ha, kurang lebih RM4.20 setahun ya Memang pak ini dah musimnya. je. Siapa kata mahal sangat? Ah ha, inilah ni kadang-kadang kita tak tahu tentang ilmu domain, kita rasa weh oh, nak beli domain ni mahal ni. Mahal sangat ni. Sebenarnya tidak. Ada yang murah, ada yang tercapai Di kemampuan kita, ada yang mahal. Tengoklah value domain tu. Kenapa shazal.com mahal? Sebenarnya bukan yang mahal. Sebenarnya shazal.com ni kalau dia dah jadi macam ni, selalunya dah ada orang yang beli. Jadi tuan punya shaza.com tu dia tak nak uh, dia nak let go dengan harga 3200 US dollar. Ha itu je maksudnya. Maknanya dah ada orang beli jadi dia nak let go pada harga sekian. Ha, jadi oh macam tu boleh lah kita berniaga domain Kita beli 1 dolar kita jual 1000 dolar boleh. Boleh. Kalau kalau pandai cari customer boleh je buat macam tu. Okey, ada ke orang nak beli? Ha, itu je lah soalan dia. Okey. So ini semua boleh beli eh bila saya boleh beli? Bila-bila? Bila-bila lah. Buat akaun belilah. Beli lah masalahnya? Betul tak? Okey, boleh tunjuk tak? Saya cuba, saya cuba, saya cuba. Ini tadi saya a uh, konon-konon macam nak daftar baru. Uh, ni saya create a new account eh. Username demo max. Uh, saya dah isikan password siap-siap dah kat sini. Saya nak cuba je lah Cuba kalau kita boleh buat live demo. Boleh tak beli domain ni? Okay Okey, dah dapat account dah. Oh, senang je nak nak, nak buat account rupanya. Lepas tu kita carilah domain kegemaran kita untuk kita beli. Okey. Ha, saya nak buat demo live ni beli domain. Siapa nak angkat tangan berikan saya satu sampel untuk saya beli. Jom. Lepas tu kalau kau nak ambil ambil ha. Ni nak buat live ni ada. Siapa? Tak dia nak bagi suggestion ke? Tak ada. Seriuslah. <tid> tak ada ah. Ha? Tak ada. Nak saya bos. Oi, oh, Shazal lagi. Syazah, nama Syazah apa nama penuh? Nur Ain Syazanani Sebab kalau Syazah je dia dah available A Syaz Ain Syazani Nur Syazah boleh? Boleh Nur Syazah eh? Uh, Nofshazah.com ah ha, tu available 8 dolar belilah. Ha macam mana nak beli? Alah macam beli kat Shopee, kalau Lazada, macam tu. Apa susah? Masuk add to cart uh, View item uh, tu. Dia, dia tanya Berapa lama nak register Satu, dua, tiga, sepuluh Satu dah lah Aduh Nak keluar duit ni Lapan dolar, lapan, empat, tiga puluh Syazal lepas ni bayar saya Lapan tiga puluh lima ringgit Potong gaji bos Okay so Dia kata one year registration Auto renew tak? Tak nak lah Buat apa nak auto renew uh, Tapi bagus kalau ada auto renew Supaya selamat tapi saya tak, saya tak suka auto renew selalunya just because just because kadang-kadang ada kupon code yang boleh dapat uh, lebih murah bila nak renew just because kadang-kadang beli domain tapi lepas tu tak pakai lepas tu lepas tu nak let go je so saya tak saya biasanya tak auto renew tapi kalau anda serius tentang nama domain anda pakai auto renew selamat okey domain privacy ah benda ni selalu memang Uh, saya enable sahaja sebab saya mana kita suka kita, orang tahu domain kita apa kita pemilik domain tapi kalau kita suka orang tahu terpulanglah tutup je lah tak payahlah enable betul tak kalau uh, bukan name chip dia orang suruh beli benda ni one year pun kena bayar juga tapi name chip dia bagi free ha, sebab tu saya suka name chip antara sebabnya lah premium DNS tak payahlah Uh, ini untuk orang yang memang terlibat dalam dunia pembangunan website so dia mungkin nak gunakan benda ni dia ambil lah premium DNS ni tapi in fact kalau orang yang expert sekalipun pada saya dia tak akan ambil lah sebab ada je cara lain nak buat lebih advance daripada yang dia tunjuk advance ni okay. so basically tak nak apa-apa yang lain kita nak ini saja kita kena bayar RM8.88 sen kepada Namecheap Lepas tu kita kena bayar 18 dolar kepada ICAN. Ah ini orang yang pertumbuhan ataupun badan yang menguruskan domain-domain ni tadi. Lepas tu nak tak beli benda lain sebagai tambahan? Nak tak beli SSL, secure socket layer? Kalau kita tengok yang kat atas ni kan yang bentuk macam kunci tu Secure socket layer tu yang orang kata selamat tak selamat tu ada HTTPS tu. Ah ni. Kalau nak beli, harga dia berapa? 5 dolar setahun. 5 dolar setahun. Website nak selamat tak selamat. Ah, dia nak encrypt tak encrypted. Tak adalah mahal benar. jangan kena dipu dua orang eh. Kalau ada website lepas tu dia kata cik saya nak ada offer ni. Saya ada perkhidmatan nak buat website cik lebih selamat. Kita sediakan sijil. Berapa harga? 3000 setahun cik. Ah, ha, jangan percaya lah. Tu ha modal dia. 5 dolar je. Ha, tapi kalau saya buat selalu free je. VPN. Virtual Private Network. Untuk safe Browsing ha, Ini kalau Katakanlah kita Tak nak orang tahu Kita browse the internet Kita nak lebih selamat Nak lebih secure Ataupun bila waktunya Kita nak menggunakan VPN Kadang-kadang Kita nak pergi ke satu website Sebab nak menonton uh, Netflix uh, Netflix Malaysia Tak ada rancangan Yang kita nak tengok Dia kata Rancangan tu It's only available In UK United Kingdom Allah Takkanlah kita nak kena terbang Pergi United Kingdom Baru boleh tengok Betul tak? tak ada masalah kita boleh gunakan virtual private network untuk kita sebenarnya connect kepada UK punya server lepas tu kita tengoklah movie tu seolah-olah so, kita berada di United Kingdom kalau nak tahu benda tu nanti sebelum habis ni uh, bagi uh, saya boleh beritahu macam mana caranya Ah uh, ini kalau nak terus buat hosting dengan WordPress, ni kalau nak ada professional email, kalau nak ada web hosting, kalau nak bla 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 bla. Basically saya tak pernah ambil apa lah sebab benda-benda ni semua boleh customize kat tempat lain je. Custom order. Okay. Oh, contact information, first name Saifi Faris, last name company name, job title, I'm registering, uh, address line, bla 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 bla. Kalau tak nak isi boleh tak? Continue je. Ah, basically tak boleh. Dia kata kena juga isi. Aduh. Aduh, ni alamat rumah ni. Macam nak tulis live kat sini. <laughs> saya bagi alamat rumah saya tak boleh ke? Alamat office boleh, bos. Apalah, saya pakai alamat tipu je. 28 jalan a uh, Kina Batangan. Ni alamat tipu eh. Ah, <laughs> uh, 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 kat mana eh? Gombak. <laughs> Gombak Syal eh gombak eh eh gombak Siti lah. Aduh. <laughs> Selangor. Um, berapa eh? 45678. Entah. Okey, lepas tu uh, nombor telefon. Oh, nombor telefon kena betul lah. Nah, bahaya eh, kalau kalau detail ni uh, salah sebenarnya tak bagus untuk kita. Allah mak. Sebab apa kalau detail ni tak betul, Uh, kalau ada apa-apa masalah dengan domain ni nanti kita tak boleh uh, uruskan sebab alamat uh, semua benda tak betul kan so saya continue saja hmm so, nampak tak ini dia ada registration contact apa administrative technical billing bla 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 lah um, uh, ni sekarang kita belum beli eh bila belum beli kalau saya ping sekarang tadi Nur Syaza eh jadi dia akan tak ada apa-apa lah dia tak ada dia tak connect kepada mana-mana lah anda, anda akan tengok dia no, unknown Sebab yelah tak beli benda tu tak wujud Selepas kita beli dia akan wujud Save um, hmm. Continue je Okay continue Payment Payment add new card name on card of course saya kena pakai card saya Uh, card name pakai Amex ke dia ada Amex. Oh dia ada Amex. Tapi kalau mungkin saya pakai Visa. 4365 22... ah. Ini 188 0922. Eh yo, ni sial nampak ni mampoi ya orang dia. Uh, saya terpaksa buat ke tempat lain sekejap sebab ini nak masukkan C CBC. Oh boleh-boleh Boleh macam ni. Oh nampak ke tak nampak? Oi, nampak sih. Okey <laughs> okay, lepas tu dah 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 dan continue. Okey ni saya bayar pakai visa card lah. Tengok tapi billing address saya salah. Sepatutnya dia akan reject. Uh, nampak fail to process payment. Allahu akbar. Sebab uh, salah kad. Okey sebab benda ni nak buat live contoh demo a uh, benda ni saya tak boleh proceed sebab saya masukkan alamat yang salah dekat sini jadi dia, dia reject payment saya kalau kita continue uh, pembelian berlaku dah kita dah pun memiliki domain nurshaza.com dengan harga 8 dolar setahun alhamdulillah jadi maksudnya saya dah ada hosting ke saya dah boleh buat website ke belum sebab kita hanya cerita domain. Domain ni dia alamat saja. Dia masih lagi belum disambungkan dengan mana-mana website, blogspot ke mana-mana orang yang menggunakan servis macam on pay ke nak sambung dengan social media ke belum lagi. Okay. So apa yang kita dapat belajar tuan-tuan malam ni sekurang-kurangnya secara foundation semua orang boleh beli domain sendiri. Harganya tak berapalah mahal bila boleh beli bila-bila saja boleh beli. Ha, jadi bila kita nak buat name card ataupun kita nak post dalam uh, social media kita boleh menggunakan nama domain kita sendiri. Okey, perlu tak saya tunggu untuk saya upah orang baru saya beli domain saya? Tak perlu. Kenapa tak perlu? Sebab kita kadang-kadang kita tak nak terlepas nama tu orang lain beli dulu. So untuk mengelakkan nama tu orang lain beli dulu, kita pergi beli dulu. Ha, itu cara dia. Kita pergi beli dulu. Ha. Saya bagi contoh lah Ustaz Zalizan lah. Nama Ustaz ni dia macam unik. Sepatutnya tak ada lah orang register. Tapi tak tahu. Kita tak tahu. Saya just type je. Tengok ada tak orang dah register. Nampak? Tak ada orang register. Masih available dengan harga lebih kurang $8 tadi. Tapi kalau hari ni saya daftar, boleh tak Ustaz beli nama ni lepas ni? Tak boleh. Dia dah jadi milik saya. Lepas tu kalau saya gunakan contoh zalizan.com ni untuk satu web uh, Jual, bukan jual lah, satu web Apa eh ya, contoh uh, Jual barang-barang mainan kanak-kanak contoh, store Suka hati saya lah Nama tu nama saya, nama domain tu saya dah beli uh, Jadi semua orang boleh pergi cari nama dia beli kalau nak beli sekarang Uh, tak ada masalah. Pergi je beli dulu. Eh. Macam mana nak uruskan nama tu, kita boleh buat khusus lain nanti. <tid> tak ada masalah. <tid> Itu khusus lain. Tapi pergi je beli dulu. Okay. So, apa yang namanya hosting? Hosting ni adalah apabila kita dah beli nama ini contohnya tadi, zalizan.com, kita sambungkan dengan uh, satu hosting. Hosting tu sebenarnya server saja, Simple. Hosting tu apa? Server tu pun kadang-kadang orang pusing kepala. Server complicated tak? Server tu sebenarnya komputer. Dah, bahasa mudah. Server tu apa? Komputer. Hosting tu apa? Hosting tu pun komputer juga. Kenapa nama dia hosting? Kenapa dia, nama dia server? Alah, orang bagi nama nak senang faham. Itu je sebenarnya. Bila kita ada satu nama, zalizan.com, kita beli satu hosting, maknanya kita menghubungkan zalizan.com tadi kepada satu komputer yang kita sewa dekat data center. Ha itu je maksudnya. Oh, itu kan. Jadi hosting ni macam mana? Contoh by hosting. Ha, ada banyak ke jenis? Banyak macam-macam. Ah -macam. ha, ini contoh yang kat Malaysia. Malaysia web hosting dia kata. Ha, ini hosting. Nampak ada domain, boleh beli domain dekat sini, boleh beli hosting dekat sini, boleh uh, beli server dekat sini. Hosting ni sebenarnya perumah Bahasa Melayunya perumah Rumah yang nak menempatkan Website kita tu Namanya hosting Hosting ni berada dalam satu server Jadi hosting ni Dia ibarat kita ni Rumah kita ni rumah kondo Ataupun rumah flat Cuba bayangkan rumah kondo dengan rumah flat Banyak tak rumah kat dalam tu Ada banyak Maksudnya dalam satu kondo tu dia satu bangunan. Dalam satu rumah flat tu dia ada satu bangunan. Tapi dalam bangunan tu ada banyak rumah, betul? Ada banyak rumah. Dalam kondo, dalam flat ada banyak rumah. Setiap rumah tu sama tak? Tak sama. Ada yang besar, ada yang kecil ada yang ada aircon, ada yang tak ada aircon, ada yang ada facility, ada yang tak ada facility, ada yang tiga bilik, ada yang empat bilik, ada yang sepuluh bilik, ada yang satu bilik. Ha. Jadi hosting ni ibarat rumah kat dalam flat ataupun kondo. Ha. Senang faham tak? Senang saja. Jadi dia hosting ni maknanya rumah kita tu dia dalam bangunan tu. Ah ha, rumah kita satu bilik ke dua bilik ke tiga bilik tergantunglah berapa sewa kita bayar ataupun berapa yang kita beli. Ha itulah jadi bangunan tu adalah server. Bangunan flat ataupun condo itu adalah server. Sedangkan hosting adalah yang normal hosting eh. Normal hosting adalah rumah-rumah kat dalam tu. Jadi kita berkongsi. Kita berkongsi dengan orang lain. Ah ha, bila kita beli hosting kita kongsi dengan jiran-jiran tetangga kita tadi. kita kongsi lift, kita kongsi apa tu kita kongsi saluran elektrik, saluran air, saluran internet, kita kongsi kalau ada taman permainan kita kongsi kolam buat berenang. Semua benda kita kongsi. Ah itulah hosti. Tiba-tiba ada orang kata, "Wish. Keluarga saya besar." Kalau saya setakat ambil rumah kat kondor tu Kat flat tu tak cukup Rumah saya ada 300 orang keluarga Ahli keluarga Oh kalau macam tu Jangan ambil hosting biasa lah Kalau macam tu ambil je satu dedicated server Oh kata macam tu Apa maksudnya? Kalau macam tu maknanya kata Satu bangunan kondor tu kau ambil semua lah ha, Itu maksud dia Tak payahlah kongsi-kongsi ha, Itulah dia hosting dengan server jadi kalau kita tak nak ada gangguan, orang lain guna uh, pipe air, lepas tu sebabkan dia guna banyak, rumah kita air jadi slow. Ha, kita nak nak satu bangunan tu kita punya, kita ambillah server. Kalau tak, kita ambil hosting saja sebab hosting ni murah. Yelah kita sewa satu bilik, murah lah. Habis kita nak beli satu bangunan pula, mahal lah dia. Itu ha, uh, saja. Itulah ha, pengenalan hosting. Ya. Ini ha, hosting. Nampak? Ada banyak ni business web hosting, WordPress lah, C panel lah, ada macam-macam jenis. Uh, basically uh, kurang lebih je sebenarnya. Dia macam saya cakap lah ni apa benda ni yang pening-pening ni business WordPress, C panel, Windows. Macam saya cakap tadi, kau orang nak dua bilik ke, tiga bilik ke, ada aircon ke, tak ada aircon ke, ada facility ke, tak ada facility ada ha, jenis-jenis dia. Jenis -jenis dia. Ha, melainkan memang kita betul-betul nak buat, baru barulah kita go through. Ha, ini kita tak buat eh. So, berapa harga hosting ni sini? Boleh tengok plan tak? Saya nak tengok sikit plan. Uh, tengok si panel ada plan tak? View plan sikit. Ah, ni dia plan dia eh. Ni contoh plan hosting. Ah, uh, RM199. Uh, setahun. ataupun RM39.99 sebulan. Ah, ha, ni sebulan. RM22 sebulan pun ada, RM12 sebulan pun ada. RM112 sebulan pun ada. Nampak? Beli nama tadi, domain tadi, satu dolar pun dah boleh beli, beli. Beli hosting untuk setahun, katalah kita ambil yang RM13 ni. Maknanya setahun darat 12. RM13 darat 12, RM100 setengah ada. kurang lebih lah RM100 setengah. Ini pun kira mahal lah ni kalau setakat kita buat website untuk diri kita sendiri. Mahal benar. Mahal-mahal benar. Pergi tengok uh, pergi tengok uh, provider lain ada tak? Kadang-kadang saya suka ambil yang dekat Data KL ha, Ini contoh Hosting yang lain Ada tak yang lebih murah? Ada ha nampak ni RM75 setahun Jadi nak ada nama domain Dengan nak ada hosting Total keseluruhan kos kita Boleh di bawah RM100 sahaja setahun Itu ha, kalau pandai buat website sendirilah Lepas tu kita bangunkan sendiri Haa itu sahaja kos dia sebenarnya. Kos-kos ha, yang lain tu adalah upah. Upah kepada orang yang membangunkan website. Upah kepada tim, kumpulan programmer yang membangunkan website, application dan sebagainya. Tetapi secara costing, ini adalah minimum cost. Of course lah kalau website tu banyak pengunjung ataupun lebih banyak kehadiran, ada banyak uh, teknologi kat dalam tu, dia memerlukan hosting yang lebih canggih. Maksudnya dia memerlukan hosting yang lebih mahal. Tetapi apa yang saya tunjukkan ni adalah general cost sahaja. Kalau sekadar nak buat macam untuk peribadi lah, peribadi. Ini je yang terlibat. Okay, janganlah rasa macam mahal sangat. Lepas tu bila kita dah tahu benda macam ni, maknanya boleh tak saya usahakan nak buat saya punya blog sendiri? Beli nama sendiri, hosting sendiri, blog sendiri. Boleh. YouTube ada banyak tutorial. <laughs> Tapi kalau tak nak YouTube tutorial, uh, boleh tak minta diajar? Maksima boleh tak boleh? Boleh tak buat kelas? Boleh. Kena ada minimum orang lah. Tak nak lah ajar kat depan ni cuma seorang aja Boring. Uh, kalau ada minimum 10 orang ke, larat lah juga saya nak buat kelas. Ajar bangunkan website. Uh, kalau seorang tak nak, huh? tak larat lah. Uh, itu je. Kenapa saya tak pernah buat? Sebab tak ada orang pernah minta. Itu je sebenarnya. Okay, so Settle. Itulah domain. Nama dengan domain. Simple kan? Tak ada masalah. Okay. Itu foundation dia. Eh? Foundation dia. Apa yang kita bincangkan tadi dalam topik hari ni? Domain, uh, hosting. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Laman web, payment gateway. Oh, laman web. Laman web. Okay. Sikit je lah kita terangkan. Lama web ni terserah dan suka hati kita nak buat macam mana Kalau kita dah ada nama tu Kalau kita dah ada hosting tu Sesuka hati mak bapak datuk nenek kita <laughs> Ini saya nak beritahu upfront Terpulang Nak buat bentuk blog pun boleh Nak buat sales page satu Satu sales page panjang manjang boleh Nak buat dalam bentuk e-commerce yang ada shopping cart pun boleh Terpulang apa sahaja pun boleh. Ha, jadi dia nama dengan hosting ni dia, dia tidak mengikat kita nak buat apa. Tak, terpulang pada kita. Ha, macam mana nak buat tu cerita lain lah. Itu kena belajar. Ha, tetapi possibility nak buat apa caranya tu terpulang pada kita. Contoh, kalau kita nak gunakan hosting free. Ha, nak buat apa bayar kalau ada free? <tuh> Betul juga, eh? nak buat apa bayar. Dahlah kita beginner kan, kita nak bermula. Kita boleh menggunakan blogspot contohnya. Blogspot ni kan terkenal daripada Blogger.com. Jadi orang boleh buat siapa-siapa nak buat blog boleh guna blog Blogger.com ini daripada Google. Jadi dia adalah establishment yang bagus. Kita boleh create kita punya blog sendiri. Nampak? Nampak? Bila kita create pakai Blogger dia akan menggunakan account Google. Dah integrate dengan Google senang sangat-sangat. Macam saya ada buat satu email demo. Ha. Nampak ni? Saya buat satu email demo. Jadi kalau kita nak buat blog sendiri, daftar sahaja dengan Blogger, eh tiba-tiba dah ada blog sendiri, blog saya. <laughs> Next. Uh, oh ada URL. Uh, demo max contoh. Next. Oi, tak available. Tak available. Contoh. Ah, available. Next. Display name Demo aja, finish. Oh dah finish dah buat satu, jadi new post. Buatlah satu new post. Title uh, kehebatan, kehebatan produk AFX. Uh, ni bolehlah tulis, tuliskan apa sahaja masukkan gambar dekat sini. Ah uh, ni kan boleh masukkan gambar ni kan. Tekan-tekan ni boleh masukkan gambar, dah siap publish, confirm. Bila dah publish dah confirm sebenarnya saya tak pernah pakai uh, blogger semua hidup saya. <laughs> saya je nak test. Saya pun tak tahu. So tadi alamat kita kan demo max 2021 tadi kan. Eh? blogspot.com. Ha, ah ha, kan? Ha, saya dah ada blog. Tak sampai 1 minit 2 minit dah. Settle lah dah boleh. Siapa yang kata nak buat blog ni susah sangat? Tak ada live saya buat lah. Dalam masa seminit dah ada blog. Ha? <tis dunia> tak bela lah saya ada perkataan. Memang lah tadi kan tak masukkan apa-apa. Apalah. <tis dunia> uh, mana nak? Okay. Ni post kan? Okay, nak edit balik? Uh, boleh edit balik. Uh, macam nak edit lah? Saya pun tak tahu. Sebab saya tak pernah guna ni. Katalah letak gambar. Insert image dia kata. Upload from komputer. Oh, upload from computer. Choose file. Oi. Choose file eh. Ni ada saya fill eh. Ini gambar mana ni? Okey, saya choose satu gambar lah contoh. Select. Ah. Ha, apa ni? Oh, ni gambar lama. Tak kisahlah gambar lama. Saya update siapa-siapa uh, yang nak pergi lama web baru saya, uh, Blogspot baru saya boleh pergi ya, silakan. Uh, lama web saya yang baru namanya demo max 2021.blogspot.com. Tada! as simple as that sahaja. Okay, so kalau kita ada beli uh, kita punya domain tadi, kalau kita beli domain kita tadi, kita boleh gantikan yang demo max2021.blogspot.com tadi kita gantikan dengan nama yang kita dah beli tadi. Ha, yang contoh apa? norshaza.com tadi. Tak mana boleh ganti. Cuba tengok jap ada tak option ni. Ha, macam saya cakap kan, saya tak pernah guna blogspot. So saya tak tahu tapi benda ni sebenarnya simple enough. Cari-cari cari mesti jumpa. Ha kan dah jumpa. Dia kata custom domain. Custom domain. Ha, kita masukkan lah tadi norshaza.com dot com ah ha, save ah uh, blocks maybe not please add a top level oh dia kata kena pakai ah uh, www okay fine save we have not verified dia tak boleh verify okay basically dia cakap engkau nak pakai nama ni tapi engkau belum beli lagi macam mana kau nak pakai ah ha, itu jelas itu yang dia cakap sebenarnya so kalau kita dah beli no, nama ni tadi Bolehlah kita setting-settingkan dia supaya dia masuk kat sini. Jadi lain kali bila kita type nurshaza.com bolehlah kita jumpa kepada uh, blog kita ni tadi. Ah kat sini ni tadi. Ah secepat itu. Jadi semurah itu juga untuk kita ada satu nama khusus kita sendiri dan kita dah ada blog kita sendiri. Jadi total-total RM30, RM40 untuk setahun. Okey tak? Okey sangat dia okay. jangan, jangan duk pening-pening eh. Okey sangat. Okey sangat. So itulah dia tadi uh, ini adalah uh, jenis website lah secara blog. Kalau nak buat e-commerce ke apa tu semua pun boleh buat sendiri. Macam contoh orang pakai Shopify lah apalah tu. Um yelah nak upah orang pun boleh, nak buat sendiri pun boleh. Basically uh, ni ini harga dia nak buat ha ni kita kena bayar 29 dolar sebulan yang nak ada letak barang kita lepas tu ada add to cart shopping cart sendiri lah. boleh je pakai benda macam ni contoh kita start lah free trial kita boleh buat sendiri ini harga-harga dia jadi tujuan malam ni kita berbincang macam ni sekadar foundation nak tunjuk benda-benda ni sebenarnya tidak sesusah mana kalau kita nak ambil tahu itu saja Okay Last kali uh, Mungkin kita boleh cerita Tentang payment gateway Payment gateway adalah Saya punya favourite Topik juga Bila kita berniaga Secara online Tuan-tuan-puan Okay Apa yang penting Yang penting eh Kalau berniaga online ni Pertama Orang boleh bayar kat kita Kalau berniaga online Orang tak boleh bayar Dekat kita Tak adalah namanya Perniagaan online Dia jadi Perniagaan offline <laughs> Yang kedua Kalau kita berniaga online Kita boleh hantar barang kita hantarkan ke, company hantarkan ke, kita pakai dropship ke, terpulang. Janji barang tu kita boleh hantar. Jadi, terima barang, hantar barang. Itulah perniagaan online. Sedangkan medium untuk kita buat marketing, medium untuk kita buat jualan dan sebagainya tu, macam-macam cara kita boleh guna. Boleh guna website kita sendiri, boleh guna website orang lain, boleh guna dalam sosial media. Uh, tapi kita nak malam ni nak cerita pasal apa yang ada dekat Maxima Sebab Maxima dah ada benda ni Cuma mungkin orang tak perasan Ataupun orang tak betul-betul mengaplikasikannya Okay, so payment gateway adalah cara untuk kita terima pembayaran Cik Safi, saya tak perlu payment gateway ni Saya beri orang nombor akaun bank saya dah Oh, iya yeah ke macam tu? <laughs> Boleh. Kalau nak bagi nombor akaun dekat orang, boleh. Itu pun yang saya buat masa saya mulakan perniagaan internet ni 17-18 tahun yang lalu. Sehinggalah order saya naik. 20 order satu hari. 30 order satu hari. 50 order satu hari. 100 order sehari. 200 order sehari. 500 order sehari. Bapak banyak order. Bila order makin banyak, kita buat bagi orang nombor akaun manual mati mati kenapa bila masa nak log in dalam account bank kita nak tengok nak approve payment satu-satu banyak tu 500 order nak tengok approve payment satu-satu kalau lah daripada 500 order tu ada satu orang je tipu dia tipu macam mana dia bagi palsu palsulah dia dah edit dia dah edit tarikh dah edit Ha, masa dah edit jumlah wang yang dimasukkan. Takkanlah kita nak cek 500 tu nak tahu siapa tipu. Aduh susahnya. <laughs> Jadi siapa yang berniaga kalau sekadar satu hari orang bank in kat dia 10, 20 mungkinlah okey. Tetapi kalau perniagaan besar, buang masa. Okay. Jadi sebab itu kita perlukan payment gateway tu supaya memudahkan. Ha, itu dia sebenarnya. Okay. Kenapa juga kalau kita perlukan payment gateway ni, apa kelebihan yang lainnya? kalau kita ada payment gateway, kita boleh terima pembayaran menggunakan e-wallet. Ini ada dalam Maxima. Ini yang orang jarang guna. Kawan-kawan kita yang ada touch and go, yang ada bus, yang ada GrabPay. pay, boleh tak dia beli AFX? Boleh. Boleh masuk maximizer, buat new repurchase, bayar guna GrabPay. pay bayar guna bus, bayar guna touch and go. Aduh, benda tu ada dalam sistem. Oh, orang tak faham. Kadang-kadang orang tak perasan benda ni. Jadi kalau kita cakap dengan customer kita, eh saya nak bayar tapi saya tak ada account bank. You ada grab pay tak? Ada. Ah, ha, you pergi masuk dalam maximizer, you beli pakai grab pay. Oh, boleh eh? Boleh. Saya nak upgrade lah cik. Sekarang ni saya silver, saya nak upgrade platinum. Tapi saya nak pakai touch and go. Boleh? Boleh. Masuk je ma maximizer, Upgrade lah pakai Touch and Go Boleh um, Saya tak reti lah pakai Maximizer ah, Tak reti tak apa Bagi ID, bagi password Saya buatkan <laughs> Kita kena faham eh Dalam Maximizer ada Pilihan pembayaran seperti ini Okay Lepas tu ada orang pula Dia kata Aduh saya ni cash tak ada ni ah, Cash tak ada kat tangan Debit card ada? Debit card Ada tapi ATM jauh Nak buat apalah tunggu ATM Aduh ini zaman bila meniaga nak tunggu ATM ni? Orang tu ada debit card. Betul tak? Ha, minta aje nombor debit card dia. Kalau takut biar dia buat sendiri. Sebab maximizer boleh terima pembayaran Visa dan Mastercard. Ah, ha, jadi semak cuba semak debit card masing-masing. Saya ambil debit card saya kejap. Ah ha, ni debit card saya eh. Britma. Business. Ini ha, debit card Indonesia account saya. Bank Rakyat Indonesia. Ada mastercard. Walaupun bank saya ada dekat Indonesia, boleh juga digunakan di Malaysia sebab ada mastercard. Ni, ni, ni. Mastercard. Dia bukan ikut bank. Dia ikut mastercard. Bank dia, Bank Zimbabwe dia kata. Saya bank, uh, debit card saya, Bank Zimbabwe. Apa Ada mastercard tak ha, Dia kata ada ha, Pakailah Ni yang penting ni okay, Kalau Akaun Malaysia contoh Akaun Malaysia Cuba Aduh Saya punya dah teruk lah kad. Ni letak dalam wallet punya Basahlah ni Maybank Platinum saya eh Premier Wealth account. Nampak ni Ada apa Visa Asalkan ada Visa Asalkan ada Mastercard boleh pakai. Kat dalam maximizer tu boleh. Walaupun debit card, silakan. Jadi tak payahlah nak tunggu dia pergi ATM cocok. <laughs> dia nak upgrade boleh, dia nak sign up pun boleh pakai debit card, tak payah cocok ATM, dia nak beli barang new repurchase pun boleh. Ha itu kesimpulan dia. Nampak? Jadi bukan disebabkan dia ada daripada Maybank ataupun CIMB bukan dia kena ada visa, kena ada mastercard. Okey, nampak tak? Jadi itu yang ada dalam maximizer. Okey, itu kena faham. Jadi apa kepentingan payment gateway supaya walaupun kita berniaga hari ini dengan Maxima, kita bukanlah berniaga kita ada syarikat sendiri. Kita bukanlah ada office sendiri. Kita tak ada facility kat depan tangan mata kita ni. Tapi facility dan kemudahan untuk kita terima pembayaran ada dalam account maximizer kita tadi tu. Ini yang kadang-kadang orang tak perasan. Account maximizer kita menyebabkan kita boleh terima pembayaran Visa, Mastercard, Touch and Go, Boost dan GrabPay. okay. Dah ke? Belum. Dalam maximizer juga, kita boleh terima pembayaran melalui FPX online banking. Orang tanya kan, tak nak saya pakai debit card saya nak pakai FPX saja online banking boleh tak boleh dalam maximizer ada ini yang kita kena faham bila kita berniaga secara online kemampuan kita nak terima pembayaran ini yang penting dah tak sah terima cash lagi daripada orang tak payah nak tunggu pukul 6 pagi Maybank buka ATM tak payah pukul 2 pagi pun boleh daftar orang gunakan kad gunakan e-wallet Ha, jadi bukan debit card saja. Kalau orang tu ada credit card boleh tak nak pakai? Lagi boleh. Tadi debit card pun boleh, credit card pun boleh, tak ada masalah sebab credit card ya uh, credit card ni yang yang majoritinya Visa dan Mastercard. Dua-dua pun kita boleh terima. Tak ada masalah sama sekali. Okey, nampak tak? Itu payment gateway. Kenapa kita kena gunakan payment gateway? Dan bukan itu saja nak terima. Ini cerita lain pula. Eh. Saya saja sembang-sembang cerita lain. Payment gateway ni membolehkan kita automate perniagaan kita. Mengendalikan perniagaan secara automatik. Ah, orang dah bayar aja keluar invoice. Dah bayar aja terus keluar receipt. Terus keluar tracking number. Itu ah, yang hebat. Ah, Shopee ke apa kan. Dalam Maximizer pun sekarang kan bayar saja kan dah keluar SIV online invoice. Lepas tu tak lama automate dia adalah keluar tracking number. Tanpa payment gateway, benda-benda manual ni macam manalah kita nak buat bisnes besar-besar? Tak bolehnya. Okay, jadi uh, bagi mereka yang nak buat perniagaan dropship menggunakan maximizer. Ha ini best. Ramai orang tak perasan maximizer ni, a uh, maxima ni. Kita boleh berniaga, kita cari network. Lepas tu downline kita log in sendiri, beli sendiri. Itu satu cara. Uh, alamat hantar ke alamat masing-masing lah alamat tempat dia. Tapi kita juga boleh buat dropship. Apa maksudnya? Okay, contoh, kita beli AFX RM150. Kita jual berapa kat pasaran? Kita jual RM100. Saya pun lupa harga pasaran berapa. RM80 contoh. Jadi kita collect, kita ambil duit orang RM180, betul? Kita jual trading. Ha. Bila kita jual trading 180 ringgit tu, okey, kita kena ada nak ceri, cara nak terima pembayaran daripada dia. Kalau kita jual trading dengan harga tersebut, maksudnya kita tak boleh lah gunakan maximizer. Sebab kalau kita gunakan maximizer, kita kena charge dia 150. Kan dah tak taip kat tally tu kan? Sebab itu kita boleh belajar kita ada payment gateway kita sendiri. Hah? Saya punya sendiri. Saya. Saya ada sendiri. Ya. Siapa kata? Siapa kata kena ada orang jadi dah besar-besar bisnes -besar baru ada payment gateway sini. Oh saya pun boleh ada sini. Ya. Boleh. Yes. Memang saya, tunjuk, saya tunjuk. Payment, gateway ni ada banyak. Kita ada banyak. Dalam Malaysia ni kita ada IP88 contoh. IP88 ni adalah payment gateway. Nampak? Ah, korang semua boleh tak ada IP88? Boleh. Tak ada masalah. Tapi ada ada yang boleh peribadi, ada yang kena ada uh, sekurang-kurangnya perniagaan. Uh, apa lagi yang ada? Kita ada, dulu ada namanya mall pay. Sekarang dia dah dinamakan sebagai razor services kalau tak silap saya. Razor machine. Ini juga uh, payment gateway. Nampak ni? Online payment solution. Boleh terima reload, bill payment, gift card, online, e-commerce solution. Boleh terima macam-macam uh, lah. Boleh terima. Kita ada EGHL. Uh, EJHL ni besar. AH -As Asia pakai EJHL. Company-company besar pakai EJHL. Maxima bakal pakai EJHL. Sebentar lagi saya akan cerita. Um, kita ada Toy Pay. saya baru dengar gitu. Ada orang pakai Toy Pay. Ada juga ni Online payment gateway islami Kalau nak nak daftar silakanlah daftar. Tak no ada masalah. Daftar boleh daftar, boleh pakai. Okey. Um, bill please uh, Fair payment platform Boleh pakai ni Boleh ha, Ni semua Malaysia punya Tetapi Yang maksima pakai Apa Senang pay ha, Ni uh, Senang pay ni Maxima pakai Okay Nah Jadi kenapa Kenapa Ada banyak uh, jenis Dan kenapa uh, Kita nak kena pilih Macam mana cara kita nak pilih Ada beberapa faktor payment gateway ada yang boleh terima visa mastercard ada yang boleh terima visa saja ada yang boleh terima mastercard saja ada ada yang boleh terima american express ada yang tak boleh terima american express ada yang boleh terima wallet ada yang tak boleh terima wallet ada yang dia akan beri duit pada kita dalam masa seminggu ada yang beri duit pada kita dalam masa 2 minggu ada yang charge ke kita 3% ada yang charge ke kita 2% ada yang charge ke kita uh, Fix amount Jadi dia ada banyak sebab Kenapa kita kena pilih Payment gateway yang betul uh, Itu sebab-sebab dia Okay Dah tentulah kita pakai senang pay Dan anda menggunakan Senang pay dalam maximizer Okay Kebetulan Ni saya buka ni Nampak tu Get 3,246 Senang pay Free account now Di bawah Inisiatif Kerajaan bawah inisiatif belanjawan 2021 Cost payment gateway ni yang setahun ni diberikan percuma kepada orang yang nak sign up. Nampak? Percuma. Wow. Ambil lah kesempatan kalau nak ambil. Dia kata apa? Open to all online business owner. Ha, maknanya dia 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 dibuka kepada orang yang memiliki perniagaan. SME eh bukan syarikat bukan sendirian berhad perniagaan yang daftar RM80 tu saya tak tahu sekarang RM80 ke tak daftar perniagaan ni boleh tak share online Google je lah daftar perniagaan online ada ha nampak sekarang ada company-company yang tolong buat perniagaan pendaftaran perniagaan secara online oi sekarang online je nampak tu daftar renewal semua boleh buat secara online tak perlu nak pergi SSM pun sekarang semua duduk rumah, duduk rumah boleh daftar perniagaan. Boleh. Duduk rumah saya boleh daftar account bank tak? Boleh. Sekarang duduk rumah boleh daftar account bank. Ini kadang-kadang orang tak tahu. Daftar daftar perniagaan, daftar account bank, apa lagi tadi? Daftar domain, daftar hosting, daftar semualah online je. Tak gerak keluar daripada rumah, kita dah set up semua dah ada perniagaan online kita dengan payment gateway. Wow. Okay, so patah balik senang pay. Eh? Uh, ni contoh. Jadi siapa-siapa nak daftar, nak guna, ini saya beritahu saja. Ini sebab ini ilmu saja. Ada pilihan, anda boleh daftar. Okay. So, apa yang akan berlaku lagi di dalam Maximizer akan datang yang terdekat adalah kita sedang uh, integrate satu lagi payment gateway Sebelum ini kita ada senang pay, selepas ini kita akan ada dua. Kita akan ada senang pay dan kita akan ada EGHL. Dan kenapa kita ada EGHL? Sebab kita nak bawa masuk satu lagi cara pembayaran baru untuk masuk ke dalam Maxima iaitu Amex ataupun American Express. Okay, so ini yang kita nak bawa masuk. So apa itu American Express? American Express ini adalah kalau kita tengok Maybank, Amex lah contoh. Kalau kita tengok kad yang ada logo ni. Ha ni. Nampak tak? Ada logo American Express. Untuk sekarang dalam maximizer kalau pengguna Amex tak boleh. Tak boleh. Kita tak support. Okey. Yang akan datang ni kita gunakan EJSL, kita boleh terima pembayaran menggunakan American Express. Oh, ada pertanyaan. Ada pertanyaan ke angkat tangan biasa je? Ah uh, haji haji. Masdin tadi. Saya nampak tu. Bukan pertanyaan, ke Buka pertanyaan, bukan eh? Tak dengar suara ni. Okey, bukan eh? Okey saya sambung. Jadi, ini saya nak cerita eh. Siapa yang guna American Express? Pertama, American Express ni bank kat Malaysia cuma ada satu saja, Maybank. CIMB tak ada, Public Bank tak ada, RHB tak ada, apa semua tak ada. Maybank saja ada American Express. Dan American Express daripada Maybank selalunya orang yang pakai adalah orang yang berduit. Ah ini je yang saya nak cakap. Kebanyakan orang yang pakai American Express adalah orang yang lebih banyak duit. Bukanlah semua tak. Saya cuma cakap ada sebahagian yang yang pakai. Kenapa? Sebab American Express menawarkan banyak kelebihan Makan percuma dekat airport Pergi lunch dia free Adalah banyak gift dia Pakai Maybank American Express Dia punya point 10 kali ganda Contohnya Jadi orang yang punya bank account Dengan Maybank, Premier selalunya Suka menggunakan American Express Jadi anda jangan pandang American Express ni biasa-biasa American Express ni adalah branding jenama bila orang tertentu dia dengar apa you punya bisnes boleh terima American Express bisnes apa yang you buat ni dia ada jenama dia sendiri dia ada brand dia sendiri pada telinga-telinga tertentu dia bukan sekadar sekadar pilihan pembayaran tetapi dia ada brand sebab itu bila American Express masuk kita sebagai member Maxima kena tahu macam mana nak gunakan. Walaupun kita tak ada orang yang nak swipe card American Express tetapi dia ada brand. Sama juga macam e-wallet. Apalah Maxima. Mana ada orang gunakan GrabPay dia kata. Jaranglah orang gunakan Touch Go. Jarang betul orang gunakan Boost. Lah. Kita bercakap tentang branding, branding. Kita nak orang kata excited. Bisnes saya boleh terima touch and go. Bisnes saya boleh terima boost. Bisnes saya boleh terima grab pay. How cool is that? Bisnes you boleh ke? Ha. Dia branding. So, kena tahu macam mana nak gunakan branding. So, bila American Express ada, anda boleh start Siapa yang ada American Express, dia buka wallet dia, eh, you ada American Express. Swap American Express. Dia pun suka sebab dapat poin lebih daripada Maybank. Saya memang sukalah kalau swap swipe. Sebab tu majority belanjawan online saya menggunakan Maybank American Express card. Majority. Kalau pergi dekat kedai luar mana-mana pun, first card saya akan keluarkan American Express. Terima Amex ke tak? Saya tanya kedai. Benda card pertama. Ada Amex tak? Terima MX tak? okay, so MX. Itu yang pertama. Akan datang, kita akan ada satu lagi pilihan pembayaran dalam Maxima. Apa dia? 0% installment plan. 0% eh, sorry. 0% interest Google lah Google. <laughs> Aduh. Tak terbelit-belit lidah, terbelit-belit terbelit. Zero interest installment plan. Allah. Zero interest payment plan. Okay. Jadi ini akan masuk dalam maximizer. Eh? Saya nak buka calculator. Okay. Jadi sekarang contohnya. Hari ini kalau orang nak join platinum. Berapa ringgit nak join platinum? Siapa boleh jawab? Baik, semua orang tak tahu. Saya cakap seorang ke ni? 1000 bos Berapa? 1000 ke tiga ribu setengah Okay, tiga ribu ke tiga ribu setengah Okay, ambillah tiga ribu eh Tiga ribu Dalam keadaan PKP adakah tiga ribu satu jumlah yang kecil atau besar? Besar Bergantung ha, pada eh? keadaan ha. Jadi, kalau nak sign up platinum tiga ribu besar Kalau nak beli, nak belanja barang harga tiga ribu pun besar Okey. Jadi macam mana nak sign up Kalau sekarang eh Caranya guna cash lah. Kalau kita guna FPX tu mana cash lah. Sama lah FPX dengan cash tu apa bezanya. Kita kita tolak duit daripada akaun bank kita. Sama je lah. Kalau kita guna debit card pun sama juga. Kita guna cash lah senang cakap. Kalau kita guna e-wallet, cash kita juga. Akhirnya cash kita juga. Betul? Tak ada bezanya. Bezanya kalau kita guna credit card. Ha, credit card lain. Ha, ini saya nak terangkan. Kena dengar betul-betul. Kalau kita pakai kredit card contoh, ni kredit card. Okey, ini kredit card. Lain eh, debit card, kredit card lain. Ni debit card, ini kredit card. Ini debit card, ini kredit card. Ini kredit card. card, ini debit card. Ah ha, lain. Oi, apa benda yang lain ni? Kredit card kita guna duit bank. Kita guna duit bank. Kita berhutang dengan bank. Debit card kita guna duit kita sendiri. Cash. Okey. Now, kalau kita guna credit card untuk sign up platinum, kita swipe saja, kita swipe RM3,000. Maknanya kita berhutang dengan bank RM3,000 Malaysia. Orang yang swipe tu lah kad dia. Betul? Okay. Jadi berapa dia kena bayar dekat bank? <laughs> RM3,000 lah. <laughs> dia, dia, dia swipe RM3,000, dia kena bayar RM3,000. Tapi mekanisme dia kena faham. Orang yang menggunakan kredit kad, dia kan ada credit card statement. Okay. Credit card statement kena faham. Contoh. Wah, memang-memang kita belajar. Macam mana saya nak tukar share screen? Alamak, tak ada pilihan untuk share pakai iPad lah hari ni. Oh, ada-ada-ada. Okay, okay, boleh. Okay, okay eh? boleh tengok eh. Okey, saya sambungkan dengan Apple Pencil. Sebentar. Boleh tulis tak? Okey, boleh. Okey. Eh? Jadi, dia macam ni. Sampai mana saya cerita tadi? Oh, credit card. Bila kita pakai credit card, okey. Katakanlah kita pakai credit card, dia mesti ada satu period a okay, pivot statement dia kan daripada berapa hari bulan sehingga berapa hari bulan saya berikan contoh contohnya eh 8 hari bulan sampai 28 hari bulan ha ni contoh berapa hari ni 20, 20 hari 20 hari 20 hari eh okey jadi 20 hari. Dari... kredit dekat memang 20 hari dia ada 29 hari bulan Sampai 7 lah Betul Betul eh ya? Betul betul Okay Jadi dia macam ni Katakanlah ini Statement period ni lah Eh ni Bukan bukan Sorry katakanlah kita ambil Bermula daripada 9 hari bulan Ni technical Seronok ni belajar ni Katalah daripada 9 hari bulan Kita charge kat kita Kita bayar yang 3000 tadi Okay, kita bayar RM3,000 tadi pada 9 hari bulan. Eh. Disebabkan kita punya statement period, uh, statement period ni, uh, macam mana nak cakap? Eh? Dia, daripada, dia akan ambil daripada 8 hari bulan sampai 8 hari bulan balik. Dia kan, dia kan sebulan kan? Penggunaan kad ni kan sebulan. Jadi apa sahaja charge daripada 9 hari bulan sampai Sembilan hari bulan balik dia akan ada dalam satu statement. Apa saja yang kita gunakan. Jadi credit card statement keluar dia akan list downkan semua yang kita dah belanja dan kita diberikan tempoh kebiasaan uh, selalu generally bank dia akan bagi kita 20 hari untuk bayar. Jadi kalau kita gunakan 9 hari bulan contohnya tadi 9 hari bulan Ogos. Okey, statement akan keluar statement bank a credit card akan keluar pada 8 hari bulan September nanti. Ada ada period 30 hari ni. Betul? Kita dah charge 3000 pada 9 hari bulan, statement keluar 8 hari bulan September nanti. So daripada tarikh kita charge 9 hari bulan Ogos sampai 8 hari bulan September tadi, statement baru keluar. Jadi dalam dalam cycle 30 hari tu kita belum perlu bayar pun. Tak kena apa-apa lagi. Bila statement dah keluar, 8 hari bulan ni contoh. Kat sini eh, contoh 8 hari bulan. Eh, time ni pula dia tak nak. Dia tak nak. 8 hari bulan ni eh. Kenapalah iPad ni. Okay. Kita ada 20 hari sehingga 28 hari bulan untuk buat bayaran. Penuh. Okay, yang 3,000 tu kita kena bayar penuh. Maknanya, total kita ada masa untuk buat bayaran penuh adalah 30 campur 20 hari. 50 hari sebenarnya kita ada. Untuk tidak dikenakan sebarang interest. Ha, kita charge RM3,000 ringgit. Pada 9 hari bulan Ogos, kita ada sampai 28 hari bulan September sebelum kita dikenakan charge interest tadi. Ha, itu cara credit card. Kalau kita boleh bayar penuh Best Alhamdulillah Tapi Kalau tak walik boleh bayar penuh Kita kena bayar minimum Di antara 8 hari bulan Hingga 28 hari bulan tu Kita kena bayar minimum Kalau kita boleh bayar minimum Kita dikenakan interest Tetapi dalam secret record kita Dengan bank negara Kita tidak direkodkan Sebagai orang yang tidak bayar utang Maknanya kita tak ada rekod satu Kita kosong rekod kita Cantik Sebab tu kena bayar minimum tapi tetap ada interest. Kalau boleh bayar habis, tidak ada interest. Ha, tapi tak kalau tak boleh bayar minimum, dalam sekris akan ada rekod buruk, ada satu. So, kita tak nak perkara itu berlaku. Okay. Jadi, yang saya cakap, kalau swipe credit card, RM3,000, kita kena bayar dengan bank, tetap RM3,000. Makin lama kita bayar, makin banyak interest dia. Tapi, kalau kita bayar pakai 0% interest installment plan, game changing. Semua game kita akan berubah. Ha, berubah macam mana tu? Ha, ni yang kita nak tengok. Berubah yang sangat menarik. Installment plan. Saya tak faham. Saya tak faham kenapa iPad tak boleh. <laughs> okay. In, sekejap boleh, sekejap tak boleh. Installment plan. Kalau kita swipe RM3,000. Okay kita ada pilihan katalah bayar selama lama 18 bulan. Okey. Jadi kalau kita ambil kalkulator 3000 ringgit dibahagi dengan 18 bulan. Sebab kita bayar installment kan? Maksudnya sebulan kita kena bayar RM 100 Allah pensil ni tak boleh tulis. 100 66 ringgit RM 166 ringgit setelah dibahagikan dengan 18 bulan itulah installment plan kita boleh pilih 6 bulan boleh pilih 12 bulan ataupun boleh pilih 18 bulan Apa bezanya Zabil? Tadi kan bayar 3000 ni pun bayar 3000 sabarlah ni nak cerita beza dia Okey, kalau guna kad kredit secara biasa, kita hutang dengan bank 3000. Kalau kita tak boleh bayar 3000, kena interest tak? Kena. Tapi kalau kita guna 0% installment plan, hutang kita dengan bank berapa? 3000 juga. Sama. Tetapi tetapi 3000 tu dalam 18 bulan yang wajib kita bayar cuma RM166 sahaja. Kalau kita boleh bayar RM166, tidak ada dikenakan interest. Ha. Ah, tak ada interest. RM166. Nampak tak? Kita bayar RM166 setiap bulan selama 18 bulan. Jumlah semua sekali RM3,000 juga. Tak ada interest tak ada bayar satu sen pun lebih. Nah, itulah dia plan ni. Tu yang cantik. Jadi, apa bezanya lagi cari? Beza banyaklah. Yang tadi, koma ada kat kredit RM3,000. Hutang dengan bank RM3,000. Banyak tu nak bayar dengan interest. Tapi kalau ambil installment plan, RM166. Siapa ada kat kredit, swipe kat kredit dia dalam maximizer, pilih installment plan, bayar ke bank RM166 je sebulan. Boleh tak berniaga uh, Tak ada modal Swipe kat kredit Terus dapat platinum Boleh Terus dapat platinum Hutang dengan bank berapa? Hutang dengan bank RM166 Jadi kerjalah Buat kerja Nak bayar bank RM166 sebulan Itu je hutang bank nak kena bayar Yang wajib yang wajib Untuk tak kena interest Ah, ha. Jadi kalau kita jumpa dengan orang, cerita dia, eh, kau nak berniaga tapi kau nak jump start dengan platinum. Tapi kau tak ada cash. Boleh. Kau ada kad kredit tak? Ada. Okay, kau pakai kad kredit, pakai installment plan. Jangan swipe yang RM3,000 direct tu. Jangan pakai installment plan. Sebab bulan-bulan kau cuma bayar RM166 sahaja. Ah, ha, jadi Orang tak ada duit dah boleh mulakan bisnes maksima dengan jadi platinum terus. Ataupun apa contoh lain? Contoh lain. Nak buat new repurchase. Orang tu nak berniaga dia kata. Tapi saya tak ada modal lah. Nak bawa stok banyak-banyak ke hulu ke hilir. Tak ada masalah. Dalam new repurchase kita, kalau debit card boleh tak? Debit card tak boleh eh. Debit card tak boleh sebab debit card duit kita. Ha, installment plan ni duit duit bank. Ha, kita kena tahu kita ni sebenarnya kena bijak kita gunakan duit bank. Debit card ni duit kita sendiri. Sekarang ni kita duit bank. Ha, tapi kita guna duit bank dengan dengan bijak lah. Jadi kita tak kena apa-apa charge tambahan. Satu sen pun tak ada. Okay, katalah kita nak bawa stok. Nak pergi buat apa-apalah program nak kena ada stok. Kita boleh beli stok dengan harga RM3,000, RM5,000, RM10,000. Tak ada masalah. Letak dekat installment plan. Ha, bagilah RM18, bagilah RM12. Jadi kita boleh pegang stok yang banyak tetapi dengan tidak membebankan cash money. Tapi je yes, saya feel, buat apa saya nak pakai installment plan? Saya memang orang kaya dia kata. I don't I don't need the installment plan. I'm a rich person dia kata. <laughs> ada pula orang macam tu kan. Dia tak nak dia tak nak installment plan. Dia kata saya orang kaya. Nak buat apa? Lah, kalau orang kaya, lagilah dia suka. Kenapa? Orang kaya ni bijak. Orang kaya ni dia kata, kalau saya ada duit, boleh buat investment, buat apalah saya letak duit tu cash saya tu pergi ambil barang. <laughs> Itu cara orang kaya fikir. Orang kaya ni kalau boleh dia tak nak keluar duit cash. Nampak? Dia ada 3000, dia letak 3000 dia dekat uh, fixed deposit. Dia letak 3000 dia dia beli emas. 3000 dia dia, dia pergi cari orang yang melabur saham. Jadi 3000 dia dia boleh, boleh berkembang buat apa dia pergi beli produk? Ha, itu cara orang kaya fikir. Jadi, dia fikir, dia tengok, oh, you ada installment plan. Kalau gitu, saya nak pakai installment plan lah. Ha, orang kaya, orang berduit, lagi suka ada installment plan. Sebab duit cash dia tak perlu guna untuk produk ataupun daftar jadi platinum. Dia guna duit kepada duit bank. Apa rahsia Shopee boleh jual benda besar-besar? sebab Shopee menawarkan installment plan. Ha, jadi selepas kita bawa masuk installment plan ni, macam mana nak guna dalam maximizer? Siapa nak join, swipe kat kredit dia, pilih installment plan. Bronze boleh tak? Bronze. Bronze tak boleh lah. Bronze kecil sangat. Silver, gold dan platinum. Boleh. Untuk sign up, boleh. Untuk upgrade, boleh Untuk new repurchase Pun boleh Untuk loyalty program yang akan datang Yang kita akan umumkan Pun boleh Semua boleh gunakan installment plan uh, kad mana yang boleh pakai uh, Setakat hari ni yang confirm boleh pakai Maybank Ada kad lain tak? Uh, kita belum pasti Mungkin akan ada Daripada CIMB Ni kandidat-kandidat CIMB RHB Public Bank. Kita tengah tengok apa yang kita boleh gunakan. Tetapi yang kebiasaan boleh pakai adalah Maybank. Jadi untuk itu, kita juga berbincang dengan bank boleh tak kita jadi panel kepada bank Maxima menjadi panel. Siapa-siapa nak register daftar kad kredit daftar melalui Maxima. <gamamak> kita yang tolong uruskan. Ha, kira macam kalau kalau ahli sunnah wal jamaah kita bertawasul lah ni tawasul kepada maksimum kita tolong kita tolong kita tolong apply kan jadi senang sikit nak dapat kad kredit mungkin dia punya kredit limit tu tak adalah tinggi mana tapi cukup untuk dapat daftar platinum ke contoh macam tu ini yang kita akan usahakan dengan kerjasama bank so itulah kepentingan adanya zero installment plan kepentingan gate payment gateway dalam satu-satu perniagaan. Jadi maksima kalau kita dapat bawa masuk American Express, dapat bawa masuk installment plan, kita sebenarnya dah cover 95% daripada cara penerimaan pembayaran melalui online di Malaysia. Itu adalah benda yang besar tahu. Cuma mungkin ramai orang tak sedar. Ramai orang tak perasan. Memanglah kita semua tak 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 bawa terminal kat kredit. Memanglah kita sendiri mungkin tak pakai Grab Pay ke, Boost ke, tetapi kita berniaga, kita kena cakap dengan orang. You nak bayar pakai apa? Semua yang boleh terima. Ha, itu yang kita kena cakap dengan orang. Itu yang kita kena banggakan. Nampak Okey, tuan-tuan sekarang dah pukul berapa? Oh, cantiklah. 10.53. Jadi, mudah-mudahan itu adalah foundation. Eh? Foundasi. Foundation saja kepada pengenalan kepada domain, website, hosting, payment gateway dan apa yang kita boleh gunakan dalam Maxima. Kalau ada yang berminat nak tahu in detail macam mana nak buat semua ini sebab saya ada terima juga cadangan daripada beberapa member. Dia kata, saya pergi belajar ni buah dekat luar Bayar seribu, bayar dua ribu, bayar tiga Nak belajar <tik> Nak minta kita buat Boleh Tapi janganlah seorang-seorang Tak nak lah Kena ada grup Baru kita boleh belajar sama-sama Buat praktikal sama-sama terus Barulah cantik okay? Nak dalam macam mana Nak deep macam mana eh, Nak advance macam mana InsyaAllah kita boleh buat No problem okay? Yang penting Ada orang yang nak Dan ada kumpulan sasar dia Dalam uh, zoom meeting 2 jam macam ni malam-malam Memang tak boleh lah okay? So saya membuka kepada persoalan Kalau ada persoalan hmm. Nak baca chat ni sekali Saya ada beli domain RM50 untuk setahun. Hosting tu guna yang free je. Upah orang untuk buat e-commerce. Ha, betul lah tu. Jadi domain tu kita beli sendiri. Biar kita yang memiliki domain kita. Smart display Plan 0%. Uh, bila maksima uh, going soon. Going soon eh. Nak buka account kat Maybank pun susah banyak sangat yang ditanya. Ah sebab tidak ada uh, referral. Biasalah tu. Bank-bank ni disuka kepada referral. So kita cuba usulkan kalau Maxima boleh jadi referral. Sekarang nak buka akaun online pun boleh. Eh memanglah boleh. Update, update affiliate link tak? Alamak, ada orang tanya update affiliate link Am lah. um, update affiliate link affiliate link kita masih belum uh, boleh lancarkan. Adakah kita dah siap website-nya tersebut? Kita dah siap dua, BRX dan juga KIX dah siap. Apa yang kita tengah buat? Kita tengah buat sebenarnya, kita tengah buat banyak iklan secara online daripada syarikat sendiri sebab kita tengah test sendiri keberkesanannya dan kita berharapkan bila kita puas hati dengan keberkesanannya, kita akan release link ini untuk digunakan. Yang pertama kita akan release adalah KIX. Sikit masa sahaja lagi dah siap dah tengah test saja. Okey, ada soalan? Alamak, bocor lama-lama tak ada soalan. Betul-betul hebat semua orang. Buat masa sekarang ni macam tak ada ya, bos. So, tak ada eh. Okay. Okay, so kalau tak ada bos, kita terus kita pada kepada kita punya ni lah lah kita punya cabutan bertuah yang mana kita nak bagi RM200 buat seminggu ni. Oi, ada pula. Oh. Rosni Daud dia tanya macam mana nak berminat untuk buat app, nak pergi ke advanced class tu. Uh, sebab saya bukan buat kelab bukan macam ada coach kat luar bisnes benda-benda ni uh, kena kena beritahu exactly nak belajar apa. <laughs> tak ada modul you beritahu exactly nak belajar apa, meh kita kita turunkan ilmu. Ha, dia macam tu je sebenarnya. Ba, ha, berusaha dengan Cik Eddie lah ataupun Saza boleh? Ha. Kumpulkan orang, nanti kita akan suggestkan masa. Ha, lepas tu kita boleh buat, kita buat praktikal. Terus. Okay. Alright.